Assalamualaikum dan hai semua. So macam korang tengok dekat tajuk, hari ni saya nak buat unboxing 6 hari bulan 6 Shopihan. Okay, kalau korang tengok banyak gila barang dalam ni. Saya pun tak tahu kenapa setiap PKP ni saya banyak beli barang. Hampir setiap hari saya tengok showcase sale dekat Shopee. Lepas tu saya tengok voucher. So agak banyak lah habis duit. Dan ada juga saya beli banyak barang untuk kucing. Tapi yang ni tak adalah barang kucing, saya dah bagi diorang semua. And actually saya tak sabar nak share dengan korang cu ataupun blouse yang saya dapat dengan harga 99 sen je. Dan nanti saya akan beritahu korang macam mana saya dapat 66 sen tu, okay? Harap korang tengok video ni sampai habis sebab banyak barang yang best dan murah. Semua barang ni saya akan letak link dekat description box dekat bawah. Jom kita unboxing barang-barang ni sekarang. Kita mulakan dengan barang yang kecil ni dulu. Barang ni daripada kedai dudu.instyle.my. Jom kita buka. Tengok, bawa gunting besar terus. Senang. Tada! Saya beli belt. Okay, sebab saya ada baru ni, saya ada beli jeans. Dan jeans tu agak longgar, so saya decide nak beli belt. Dan harga dia murah je, jadi saya akan beritahu korang. Kita tengok dulu kualiti dia macam mana. Okay, dia pure leather. Ada dua jenis, satu yang bulat, lagi satu petak. Saya ambil warna hitam, dia ada macam-macam colour juga. Harga dia cuma RM3.67. Kat mana nak dapatkan yang murah macam ni? Tengok, dia punya ni pun memang tak ada rosak apa-apa, memang cantik je. Kalau tak muat, korang boleh tebuk lagi kat kedai lain. Barang kedua daripada kedai ni, saya beli getah rambut. Yang ni dia ada 12 pieces, harga dia cuma RM3.66. Dia ada colour macam-macam juga, tak silap. Yap, dia ada macam-macam colour. So dia macam ni. Dalam 12 ni semua corak lain-lain, okay? Memang comel sangat. Boleh pakai kat tangan tu sebagai gelang pun boleh tau. Seterusnya daripada kedai Miss DIY DNBHD. Saya ada beli dua barang dalam kedai ni. So jom kita buka. Yang ni pun dia tak ada minimum spend. Tapi sekarang dia dah tak minimum spend dah. Dulu dia macam tak kisah korang beli berapa pun free shipping. Tapi sekarang dia RM5.04. Kalau korang beli RM19 ke atas akan dapat free shipping. Okay, so first barang saya beli cermin. Cermin ni memang murah sangat. So jom kita tengok adakah dia pecah ke tak. Kita harap tak pecah. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, alhamdulillah tak pecah korang. Cermin ni memang banyak gila function dia. Lepas tu murah gila. Takpe, kejap lagi saya akan semua gila. So dia macam ni. Okay, dia ada macam-macam colour juga. Ada colour pink, biru, tapi saya pilih putih sebab saya punya meja warna putih. So maybe ini sesuai. Kalau korang perasan, dia ada bagi ni dengan ni. So kena pasang macam ni. Lepas tu, dekat tengah-tengah ni kan, dia ada tempat letak gelang ataupun cincin. Lepas tu korang boleh buka benda ni. Tengok, boleh letak lagi barang. So saya rasa dalam ni boleh letak macam pin, brooch kan. So saya rasa memang membaloi, okay. So harga dia cuma RM5 lebih je guys. So saya rasa korang tu beli sebab kedai ni dia ada jual juga cermin yang besi. Tapi harga dia belah-belah. So saya rasa better ambil yang ni sebab dia lebih kurang je boleh pusing. Tempat luar ni maybe RM10 something macam tu, ataupun lebih. Lepas tu saya beli ni. Ini saya beli travel bag. Okay, yang ni pun banyak function dia. Ni harga dia RM4.11. Dia dalam dia macam ni. Korang boleh tengok ada getah, ada tiga tempat. So ada zip. So saya ingat nanti kalau saya balik kampung ke travel ke kan, saya nak letak macam kabel, makeup. So tak payahlah bawa banyak-banyak bag. Okay, so kedai ketiga saya nak buka daripada kedai ni. Tapi saya tak ingat apa nama kedai ni sebab saya beli kat phone abang saya. Tak apa, nanti saya akan letak kedai dekat sini, okay? Ni saya beli baju dan corak dia sangat cantik. So let's open it. Oh, sebelum tu kat kedai ni dia harga dia dalam 11 tau. So saya beli, saya dapat offer tolak dalam RM6 masa malam tu. Dan itulah sebab saya beli baju ni. Cantik kan corak dia. So ni long sleeve. Dan saya dengar material dia polyester campur dengan cotton. So saya pun tak pasti. Mungkin macam sebelum ni saya pernah beli baju yang kat haul sebelum ni kan, saya ada beli. Kain dia sedap lah, macam kain jersey. So kita buka. Tapi saya tak pasti tau size dia macam ni sebab orang kata kalau dekat beli kat China ni kena beli size besar. So saya ambil size 3XL. Dekat Malaysia saya tak pernah beli size 3XL korang. So saya rasa kan dia punya cutting kat pinggang ni yang besar. Dia tak labuh tapi dia macam besar. Tapi it's okay, kita ada dia punya penyelamat. Nanti saya akan share korang apa penyelamat tu. Okay, okay, so terus ni daripada kedai. Pada food.
dalam kotak ni. Seterusnya barang daripada kedai beautifullandcounter.my. Barang dia actually kecil-kecil lah, bukan besar-besar. So, jom kita buka. Wow. Okay, so first saya beli this one. Ini ni sebenarnya sarung bantal. Macam ni, corak dream. Dia ada tulis dream kat situ kalau korang perasan. Haa, cantik kan? So nanti saya akan tukar. Eh, terbalik. Terbalik eh? Sorry. Ni, nampak tak? Okay, ni corak dream. Kat kedai ni dia ada banyak sangat design. Yang saya pilih dream sendiri paling lawa. Tapi actually banyak lagi lawa lah, macam nak ambil semua. Tapi disebabkan saya ada satu je bantal tu, so saya letak ini. Sekarang ni bantal tu saya balut. Saya letak sarung daripada Eco Shop. So nanti saya akan tukar, saya nak suka dulu. Dan kalau korang perasan dia ada macam kelabu-kelabu, macam marble, tapi tak perasan sangat lah. Ni harga dia cuma RM4 lebih sahaja. Lepas tu saya ada beli ni. Ni macam tempat letak earphone. Tapi macam dia bukan earphone je tau, boleh letak. Boleh letak macam-macam. Ni macam ni, agak besar. Harganya ni RM1.90. Tiga yang saya beli daripada kedai ni, sepik ni. Okay, nampak tak? Dia ada tiga. Yang ni pun murah sangat-sangat. So harga ni cuma RM1.17. Yang ni pun ada banyak corak juga. Murah daripada Eco guys. Dapat 4. Okay, korang boleh tengok. Dia ada corak macam maning, ada yang macam biasa dan yang ni. Ni saya ingat saya nak pakai kat rumah lah. Saya tak berani pakai tudung. Sebab saya kalau saya pakai tudung tak sesuai. Maksudnya saya beli ni. Ni macam case untuk letak macam-macam boleh. Ada 3 tempat. So senang kalau korang keluar, korang just letak kat tepi bag tu kan. Kalau nak anak ambil anak pin, anak pin, anak tudung ke. Benda aku merepek ni, ya Allah. Nak letak pin ke, nak letak jarum ke kan. Ha, so senang nak capai, okay. Okay, dan last daripada kedai ni, saya ada beli patches. Dulu kan benda ni trend kan. Tapi kat kedai ni murah gila, dapat banyak ni guys. Banyak ni cuma RM1.99. RM1.99 sen je. Tengok ada corak rainbow. Rainbow benda ni pasal ada kasut, ada love. So saya ingat saya nak letak kat saya punya pasal box dengan bag. Sebab murah, satu ni dalam 50 sen je. So dah habis daripada kedai tu. Okay, lepas tu daripada kedai apa saya tak ingat. Ni pun saya beli dekat, ni dekat phone ayah saya pula. Phone tu tak ada sekarang. Apa kita buka je. Okay. Nanti saya akan letak juga nama kedai dia. Okay, cuba korang teka apa. Cepat teka. Okay, dah teka. Tara, skirt pendek. Korang mesti pelik kenapa saya beli skirt ni kan. Skirt pendek ni adalah untuk penyelamat baju-baju pendek. Kalau macam korang sayang, mestilah sayang. Mungkin ada baju tu korang beli online tapi tiba-tiba pendek. Korang boleh selesaikan masalah tu dengan beli skirt pendek, okay? Ni saya beli skirt yang macam jenis kembang sikit. Tapi actually ada je skirt yang macam biasa. Ni saya beli pun murah dalam RM5 ke RM7. Tak pernah saya kena letak harga, sorry saya tak ingat. Tapi bawah RM10 lah. Dan dia ada macam-macam colour juga. So tak adalah macam membazir yang tak guna baju tu. Ha. So daripada kedai ni juga saya beli ni. Sebab saya beli ni, sebab murah sangat-sangat, so saya beli. Senang kalau nak bagi ke orang ke kan, nak letak duit shilling, nak bawa ke mana-mana, senang. So saya beli corak yang macam ni dengan yang ni. Macam mana kan, flamingo. Okay, next barang daripada kedai SKMA saya beli jam. Kalau korang tahu memang kedai SKMA tu dia jual jam je. Beli smart watch. Dia macam ikut Mi Band tau. Abang kakak saya guna yang ori lah, tapi saya tak mampu, saya beli yang je. Saya beli color pink. Ada dapat ni, dapat tali dia. Dia punya ni dengan charger. Lepas tu saya ada beli warna hitam. Sebab kalau warna pink ni saya rasa dia senang kotor. Yang ni maybe nak pakai sekali-sekali je lah warna pink ni. Warna hitam ni boleh pakai selalu. Tali dia RM3 dan harga jam tu cuma RM18 je. Dan yang kedai ni saya dapat tolak RM6. So tu lah saya beli, tidak sadarnya saya nak beli. Disebabkan ada voucher saya dapat tolak RM6. So harga dia RM18.6 dapat dalam RM12 je. Tu ke? Dah. Second last barang saya beli dari kedai Zijing.my. Okay, saya dah pernah beli kedai ni, tak silap saya ni. So first sekali saya beli tempat letak punch holder color rose gold. Harga dia cuma RM1 lebih je, memang membaloi. Tak adalah sponge tu merata-rata, dia akan terletak je atas ni. Barang yang kedua saya beli getah rambut. Yang ni harga dia RM1 lebih juga.
Okay, macam ni. Dia ada banyak corak. Dia macam scrunchie tapi ni versi kecil lah. Okay, untuk gelang pun cantik. Okay, so inilah masa yang ditunggu-tunggu untuk share dengan korang baju 66 sen ataupun blouse. So, jom kita buka, okay? Baju ni macam labu tau, tapi saya suka. So, ya. Yeah. Kita buka. Wow. Okay, so harga saya ni dalam belas-belas dari RM15 lebih. Tapi saya dapat dengan harga 66 sen je. Nama kedai dia Zanzea. Kali dia macam colour coklat mustard. Saya tak tahu kalau dia macam mana. Dia kata coklat tak, dia macam coklat orange macam tu. So, jom kita buka. Wow. Okay, tengok. Labu. So nanti saya ingat saya nak pakai dengan inner hitam ataupun pakai dengan cardigan. Sebab dia macam labu sesuai untuk muslimah. Dan kain dia okey-okey lah. Saya akan cerita kepada korang macam mana saya dapat harga 66 sen. Masa tu first diorang buat 66 sen sempena 6 hari bulan 6 sen tau. So saya tak sangka lah saya dapat sebab masa tu saya random je tau. Saya just beli je. Tiba-tiba mula tak dapat. Sebab macam ada masalah teknikal. Sebab mungkin Shopee masa tu stuck. Sebab ramai sangat orang beli kan. Dia letak dalam 2 ke 3 je tau. Stock ke 5 macam tu je. So memang banyak lah orang nak beli kan. So tiba-tiba saya dapat. Dia buat tau setiap pukul 1, pukul 4. Dia buat stock memang 5, 3, 2 je. Dan korang tahu tak reminder dia berapa? 1,000, 2,000 lebih. So saya rasa macam stress lah. Bersyukur lah, betul tak? Memang benda tu susah nak dapat. Okay semua, terima kasih kerana tengok video ni sampai habis. Kalau korang suka, jangan lupa like, subscribe dan komen kat bawah korang nak video apa lagi untuk next video. Okay, bye. Assalamualaikum.